Lepas tu ni macam dia nak dapat info lah pasal neurology. And then dia ada cerita pasal disease penyakit dia kalau cerita pasal basic lah. Then dekat tepi ni ada discussion area. Macam kalau dia lepas dia dah dapat maklumat dia, dia rasa macam dia ada penyakit. So dia akan pergi kat sini. Dan bila dah discuss tu, bila doktor kata perlukan treatment, so ni tempat treatment area. Okay. And then ni macam tambahan lah. Ni macam VR station. Ni just information display. Macam tu lah. Okay. Ni jampak ni lah. Okay. Yang tu? Saya tak tahu kenapa pilih yang tu. Itu tempat apa? Ini classroom. Classroom. Huh? Pilih ni sebab ni lah yang paling nampak konsep lagi tu lah. Then, you can konsep dia lagi learn. So, learn tu banyak dekat classroom. Logo lagi tu ni. Look at your work. Boleh belajar. Tak masuk. Dia ada shuffle. Kenapa dia shuffle? Tak tahu. Dia ada ikut shuffle. Ingat macam mana nak tidur? Kenapa? Bising? Bising. Itu bukan bising itu. View je ha, ai. Siapa? That's true. Nama dia mutiara tu. Ini anda punya kapek. Jadi anda
Ana punya chat. Chat Ana ni. Lagi dipinjam. Ha, ini. What? Pasti ya dia ambil letak. Atau dia punya? I don't know. Lagi bawah. Deh. Tadi macam betul. Dan apa ni? Kita ambil pokok. Ini harum satu area. Ini cemerlang. Suka pokok. Oh, ini ada apa? Ini dia bertingkat. Ini punya buff dia. Ini kindergarten. Mini label. Selected area for buff. Mini. Ya, bye-bye.